Assalamualaikum. Hai. Jom belajar math dengan Teacher Jess. Okay, video ini Teacher Jess akan tunjukkan soalan nombor 9. Okay, question number 9. Okay, Venn diagram will show the elements set P, Q and R. Okay, so if the universal set is P union Q union R. Okay, universal set P union Q union R. Okay, what is the set Q prime? Soalan dia nak tanya the set Q prime. Okay, so first kita tengok macam mana kita nak buat Q prime. Maksudnya selain daripada Q. Okay, mana Q kita? Ni Q kita kan? Okay, so bila prime bermaksud okay, Q prime lah. Kita tak nak Q. So bila tak nak Q maksudnya you kena ambil semua dekat luar tapi selain daripada Q. Jadi inilah kawasan yang kita kena ambil. Yang kena kuning kan. Okay, kita ada 5, 1 dengan 2. So, cara nak tulis dia adalah Q prime equal okay, notation set curly bracket. Okay, jot down the element 1, 2, 5 and then close the curly bracket. So, finish. So, that's how you jot down the answer for this question. Okay. So, teacher nak ulang sikit lah tentang apakah kadang-kadang yang dimaksudkan dengan P union Q union R universal set ni? Ini bermaksud, okay, tak ada dah elemen lain yang selain daripada P dalam Q dalam R. Maksudnya kadang-kadang adakah kita jumpa kotak kan, universal set kan? Maksudnya macam tu. Contohlah. Contoh macam ni. Okay, ini bermaksud bila ada kotak macam ni, mesti ada elemen yang outside daripada set yang ada tu. Contohlah katakan di sini A. Sini apa ni? M lah katakan. So ini normally lah, kalaulah dia ada berada di luar daripada set, maka dia ada kotak. Jadi untuk yang ini, untuk yang ini bermaksud dia tidak akan ada kotak. Kotak ni takkan ada. Kalau dia bagi tahu union untuk set yang ada, okay, takkan. So tak akan ada kotak lah. Itu sebenarnya maksud dia. Jika dia bagi semua set tu adalah union. Sebab tu you tengok sini mana ada kotak. Okay, dia tak ada elemen yang dekat outside daripada P, Q and R. Okay, boleh kan? Okay, tu kadang-kadang ada sebab kenapa dalam soalan tu diberitahu sesuatu maklumat. Okay, so kita akan teruskan dengan video yang seterusnya untuk soalan nombor 10. Okay, so teacher mengharapkan you all terus bersama dengan teacher menghabiskan semua soalan dalam ulang kaji final sem 1 kita ini. Okay, bye.